Okay, you guys ready? Hmm. Okay. Okay, hai semua. Um, hari ini kami adakan uh, forum untuk pendidikan orang asli akses internet, uh, pendidikan senoi asli gunanya internet. Jadi uh, sebelum itu uh, saya ingin memperkenalkan uh, MCCHR pusat uh, Perlembagaan dan Hak Asasi Manusia Malaysia merupakan uh, satu organisasi bukan kerajaan atau NGO. Uh, di bawah MCCHR ada program uh, Undi Malaysia. Ia uh, sebuah program pendidikan, tanggungjawab sosial dan uh, keluarga negaraan Malaysia. Jadi Undi Malaysia selalu adakan uh, temudual bersama uh, belia di ruang fizikal dan hari ini kita adakan uh, di ruang maya iaitu di Facebook Live. Jadi hari ini kita akan um, bincangkan isu-isu uh, mengenai uh, pendidikan uh, orang asli, komuniti uh, kita sendiri. Jadi uh, saya ingin memperkenalkan diri saya, saya uh, Rosdilah Roslan, Fellow orang asli di MCCHR dan saya uh, suku kaum orang asli uh, Temiak Jadi hari ini saya mewakili uh, moderator untuk forum ini. Uh, sekarang saya ada dua panelis uh, kita iaitu Itah Bahnan uh, sebagai uh, Penyelaras Pembangunan Komiti dan Guru Penunai di Perak uh, Dia suku kaum orang asli uh, Semai uh, Dan seorang lagi kita ada Shirin Abigail Ajani Pelajar Undang-Undang uh, Dari Universiti Melayu uh, Dia suku kaum orang asli uh, Temuan Jadi uh, terima kasih untuk menyertai program ini pada hari ini Iaitu isu pendidikan uh, semasa di di mana COVID telah menyebabkan uh, pelajaran uh, dijalankan di atas talian. Jadi um, tujuan dan objektif kita adakan program ini uh, memberi uh, kesedaran kepada orang di luar sana atau mana-mana pihak yang berkaitan uh, pendidikan uh, menggunakan uh, internet. Dan uh, kedua pula, uh, boleh mendapat uh, sesuatu perubahan uh, dari mana-mana pihak setelah kita upaskan uh, isu ini Dan yang seterusnya adalah ingin memberi uh, peluang kepada komuniti kita sendiri untuk uh, menyuarakan uh, isu tersebut Dan uh, akhir sekali kita nak mengupaskan isu ini mengenai pendidikan uh, seperti belajar melalui internet yang agak sukar bagi sesetengah pelajar orang asli terutamanya di kawasan pedalaman. jadi masalah internet agak perlahan dan kurang dan mungkin kurang dari pendedahan mata pelajaran IT. manakala di bandar juga mungkin menghadapi sedikit kesusahan kesukuhan kegunaan IT. Dan mungkin ini punca dari Segi kurangnya uh, kegunaan IT uh, dan mungkin kurangnya dari pada uh, sokongan ibu bapa sendiri itu disebabkan uh, mungkin ada setengah pelajar yang tidak uh, berminat untuk ini. Jadi uh, sebelum kita memulakan perbualan ini saya uh, usulkan uh, sedikit uh, input yang saya kaji selidik daripada Uh, seorang teacher dari uh, center School 24/7, iaitu teacher Mary, uh, dia mengatakan sebab-sebab uh, uh, kenapa kebanyakan orang asli tidak menyertai kelas uh, online. Jadi bagi dia uh, pertama tu uh, yang paling uh, takaya utara uh, masalah internet dan layan untuk phone. Jadi sebab-sebab kebanyakan mereka tinggal di area pendalaman itu yang kita tahu lah. Jadi um, mereka mungkin mempunyai Smartphone yang uh, Tidak canggih dan storage full Untuk memuat uh, Turun aplikasi-aplikasi uh, Seperti uh, Google uh, Classroom Hangout Meet dan Zoom dan sebagainya Jadi uh, Lebih uh, selain itu Juga mereka Ada, mereka tidak ada Pendedahan, mereka tidak tahu Dalam menggunakan kelas online Perlu ada, mungkin ada perlu ada seorang untuk mengajar terutamanya kanak-kanak juga usaha dari komuniti itu sendiri untuk membantu masyarakat mereka contohnya dalam uh, sebuah uh, kampung mereka perlu ada perbincangan uh, untuk uh, untuk itu untuk beri penjelasan penyelesaiannya jadi uh, mungkin kebanyakan mereka tidak berminat untuk menyertai kelas tersebut, mereka merasakan uh, bahawa topik-topik itu mungkin tidak sesuai bagi mereka, mungkin tak penting bagi mereka. Jadi uh, dalam penggunaan uh, dalam penggunaan hidup penggunaan, penggunaan hidup mereka, ya. Persyarida satu. Mereka um, mereka lebih suka kepada uh, pergi ke hutan. Contohnya mungkin lebih suka bekerja ya uh, sebagai uh, monori getah dan mungkin berkebun dan lain-lain. Uh, uh, Jadi <coughs> mungkin uh, dengan itu juga mereka malu untuk menyertai sebab uh, dengan bangsa-bangsa lain mungkin mereka, mereka rasa mereka mungkin mereka terlalu uh, rendah diri. Jadi uh, mereka akan mereka akan sertai tetapi di awal uh, di awal sesi saja. Jadi pertengahan akan mereka keluar. <laughs> itu uh, sedikit input yang saya dapat, saya dapat dari uh, seorang uh, guru dari Center, Sultan 24 Sebat. Jadi uh, sekarang kita akan mulakan uh, soalan ini untuk panelis-panelis kita. Jadi saya nak mula dengan Sherin dulu. Mungkin Sherin uh, bagaimanakah proses pembelajaran kuliah kamu dengan pensyarah kamu? Mungkin kamu boleh saya sedikit uh, pengalaman kamu semasa MCO hari itu, macam mana kamu jalankan uh, uh, kelas kamu? Ya. Yeah. Uh, untuk saya sebagai uh, salah seorang pelajar yang belajar di university uh, saya saya menggunakan a uh, tiga akses di internet di mana saya pensyarah saya akan menggunakan platform seperti uh, Google Meet, Google Classroom ataupun Microsoft Teams and Zoom. So kepa uh, sepanjang uh, syarahan daripada saya punya pensyarah, kebanyakannya kita orang guna pada online punya platform. So, dari situ juga kalau kita ada kita punya assignment secara berkumpulan memang amat memerlukan uh, kemudahan internet. So, di rumah saya saya tiada internet. Uh, saya cuma ada mobile data dan mobile data saya pun ada a uh, limit dia. So, tak boleh nak access untuk download um apa uh, dengan begitu besar. So, saya harus tengok diri saya untuk berada dekat college kediaman di universiti saya untuk mendapatkan uh, akses kepada wifi uh, sepanjang saya meneruskan pembelajaran saya. So, memang agak sukarlah kalau saya balik rumah untuk saya uh, men menghadiri kelas-kelas ini seperti yang uh, tadi apa Rosila ada mention kan? Yeah. Untuk orang asli agak suka sedikit sebab memang kita kurangnya akses kepada internet ni memang menjadi satu hal halangan dan cabaran especially bila kita nak hadir di kelas and setiap kelas kita kena tengok diri kita untuk hadir uh, secara online dan kalau tak datang hadir dan kita akan terlepas uh, apa yang kita kena belajar hari tu so so selalunya um, tapi saya rasa sangat bersyukur sebab kebanyakan pensyarah saya walaupun walaupun um, kita ada kelas ada setengah murid tak boleh hadiri so apa yang mereka buat mereka akan record uh, seluruh apa uh, lecture itu. So kepada mereka yang ada masalah dengan internet mereka boleh playback the recorded uh, version of the lecture. So itu sajalah daripada saya. Oh, okay. Hmm. Jadi um, jadi bagi Sherin, uh, selalu uh, kamu guna uh, platform mana yang kamu guna atau yang mudah bagi pengetahuan hmm. masa jalan itu? Okay. Uh, sebenarnya uh, dia bergantung kepada pensyarah juga sebab untuk saya punya universiti, mereka ada subscribe kepada Microsoft team. So ada kemungkinan pensyarah yang akan menggunakan Microsoft team untuk berinteraksi secara langsung dengan para, para pelajar tetapi ada juga pensyarah yang menggunakan platform lain seperti Google Classroom atau Google Meet dengan Zoom. So ini bergantung kepada subjek yang kita ambil. Um tetapi kebanyak keempat-empat ini juga memerlukan satu uh, internet connection yang baik dan baru kita boleh dapat hadir ke persidaran ke dalam kelas itu. So uh, sofa ini sajalah yang saya gunakan. Jadi maksud um, screen tu um kalau guna macam lain internet yang biasa tu dia mm. dia tak boleh connection ke dia tak ah uh, dia bergantung kepada contohnya kalau kita gunakan prepaid so prepaid kita ada macam limitation berapa uh, jeep guna yang kita kita boleh guna satu hari so amat suka kalau kita hanya bergantung kepada internet melalui prepaid um at the same time um kalau sekiranya kalau kita ada talent internet yang lagi laju which is like macam saya gunakan wifi universiti saya. So, ia lagi senang untuk saya memahami dan berinteraksi secara langsung bersama saya punya lecturer. Tapi sekiranya saya tidak tidak ada kemudahan internet itu agak sukar untuk saya bertanya soalan secara terus. Yang saya boleh tanya melalui email which is after the class. So agak suka untuk membuat satu interaksi atau komunikasi, komunikasi secara langsung bersama dengan pensyarah sekiranya seorang itu tidak ada uh, kemudahan asas kepada internet. Uh, so itu adalah salah satu cabaran yang kita uh, sebagai pelajar terpaksa lalui lah sepanjang proses MCO itu. And untuk uh, group assignment bersama kawan-kawan juga uh, itu pun merupakan lagi satu cabaran di mana ada juga kawan-kawan yang sudah balik ke kampung halaman masing-masing dan mereka juga ada limitation terhadap internet mereka yang ada untuk mereka membuat orang punya uh, apa uh, tugasan masing-masing so dengan itu dengan cabaran yang kita hadapi bersama dan kita punya group kita so kita terpaksa lihat diri kita untuk uh, berusaha untuk um, berinteraksi lebih rapat di dalam medium uh, social media kita kita seperti WhatsApp uh, untuk komunikasi secara langsung sebab kita punya uh, group groupmate kita dan kita juga harus uh, berusaha untuk menghabiskan assignment dengan cepat so at least bila kita katakan nak submit assignment tu minggu depan so minggu ni sudah siap kita boleh tengok dah tambah apa yang patut sebab kadang-kadang ada juga masalah di mana kita nak hantar assignment tapi tak ada internet untuk kita hantar so daripada mengambil risiko untuk hantar lambat dengan buat lambat so kebanyakan daripada pelajar-pelajar sekarang yang uh, saya uh, secara keseluruhannya saya ambil inisiatif untuk menghabiskan saya pun tugasan dengan cepat dan hantar dengan lebih awal. Jadi um, saya faham um, apa yang saya maksudkan uh, hmm. Saya pun ada satu uh, apa ni satu pelajar dari kampung saya komuniti saya. Hmm. Dia ada ada saya sedikit yang dia cakap Uh, kalau cara dia belajar uh, yang duduk dekat pendalaman kan dia guna macam uh, uh, aplikasi macam WhatsApp saja dia selepas, hmm. uh, lecture dia uh, dia cakap macam ni you buat macam ni and then dia dia akan ikut lepas tu dia akan hmm. send tapi dia cakap susah untuk berkomunikasi itulah masalah yang paling ketara hmm. lah. okey jadi terima kasih untuk itu jadi uh, untuk seterusnya saya nak bertanya okey jadi uh, semenjak Tergempa uh, pelajar dari semenanjung uh, Sabah untuk peperiksaan di atas pokok. Apakah uh, pandangan kamu berdua tentang uh, berita itu? Jadi serasa Itha boleh mula. Ya, apa pendapat kamu? Uh, datang. Terima kasih uh, Rosdila sebab untuk soalan ni. Jadi berkaitan dengan satu situasi lah kan, di mana kita dapat tahu ada seorang pelajar ber, uh, naik atas pokok untuk ambil uh, exam kan. Jadi bagusnya sebab kes ini dia sudah tular uh, di media sosial. Jadi ramai mendapat pandangan daripada netizen, komen, prihatin tentang isu-isu semasa yang terutamanya berkaitan uh, semasa dalam tempoh uh, PKP dilaksanakanlah. Jadi tidak dapat dinafikan sepanjang tempoh pelaksanaan PKP yang bermula 18 Mac. Jadi uh, seperti sedia maklum yang kita tahu kolej, universiti, sekolah semua ditutupkan. Jadi apa yang dilaksanakan oleh kerajaan adalah melalui pembelajaran akses kepada internet maklumat ataupun exam ataupun kelas semua mereka guna secara platform internet tapi uh, uh, pandangan saya terhadap keadaan yang semasa itu berlaku sebenarnya bagus sebab dia sudah tular dia sudah dikongsi dan dia mendapat semua perhatian dan dikongsi dan dikongsi akhirnya uh, kerajaan pun uh, menilai dan melihat situasi itu jadi kalau kita tahu selepas kes daripada itu ada kerajaan YB turun dan untuk sedia merancang uh, plan dan strategi tetapi malangnya dalam uh, malangnya kalau ini satu kes yang baru tular, tapi mungkin ada sebelum sebelum ni kes yang pernah terjadi tapi tidak tular ataupun uh, yang tidak mendapat perhatian. Jadi uh, bagi saya lah uh, sepanjang tempoh kita Malaysia sudah merdeka 62 tahun uh, tentang bercakap tentang infrastruktur tentang kemudahan asas yang ada di kawasan pendalaman dan juga perkampungan. Saya rasa tidak ada Uh, perubahan, ya. jadi kalau kita melihat kepada kemudahan yang uh, sepatutnya seperti internet pembelajaran, sebab saya tahu pandemik COVID-19 adalah situasi baru jadi semua orang termasuk kerajaan, orang sedang menilai strategi apa yang terbaik untuk kita atasi, tetapi bercakap dari segi kemudahan dan infrastruktur uh, itu sepatutnya tidak boleh berlaku lah, terutamanya kalau kita lihat proses pembangunan proses kemudahan kebanyakannya di kawasan pedalaman jauh ketinggalan. Ini bukan saja di Malaysia tetapi kalau kita lihat situasi ini berlaku juga di Sabah dan di Sarawak. Jadi pada pandangan saya bagus kalau kes ini uh, tular dan orang dapat dan yang paling bagus bila uh, rakyat Malaysia juga lah secara umumnya tidak kira apa bangsa yang mereka sangat prihatin, concern, mereka uh, komen dan memberi pandangan mereka. Ini menunjukkan peranan dan kuasa rakyat juga memainkan peranan yang penting. Jadi pandangan saya terhadap isu itu sepatutnya kalau era kita pada bercakap tentang kemajuan sepatutnya keadaan itu tidak boleh berlakulah okey so, uh, nak ambil akses sampai kita kena panjat pokok bukan ke itu akan memberi apa kesusahan pertama dari segi aspek keselamatan okey kalau kita bercakap sebab pendidikan ni kalau kita cakap tidak boleh ada jurang dan tidak boleh seorang pun ketinggalan di belakang jadi saya lihat kepada isu ini ada pro and con dia bermaksud kebaikan dia mengatasi kelebihan dia tetapi yang kon dia sikit uh, bila kes mungkin ada tapi tidak menonjol ataupun tidak mendapat perhatian media lah. Jadi bagus juga ada kes seperti begini. Begini bermaksud uh, media dan sosial memainkan, uh, platform memainkan peranan yang penting juga lah untuk menyuara dan membawa isu-isu sebegini. Jadi itu pandangan saya lah. Ros. Okey, terima kasih untuk itu. Jadi betul juga apa yang uh, uh Ita kongsikan uh, sebab kalau kalau belum kalau tak gempak mungkin sampai bila-bila pun still sama uh, walau kita uh, punya ekonomi macam ada ya. uh, kemajuan tapi still asam. Uh, jadi uh, bagaimana pula uh, pandangan uh, sharing uh, untuk pandangan saya, uh, bila tergemparnya pasal kes dekat Sabah tu uh, seperti yang Cik Ita ada cakap lah, dia ada peron dengan kawan dia. Tapi bagi saya, saya lebih suka tengok daripada sudut positifnya. Uh, so dari segi sudut positif kita boleh belajar terutamanya untuk pelajar-pelajar orang asli untuk melihat bahawa setiap orang ada cabaran dan bagaimana mereka berusaha untuk mengatasi cabaran tersebut. Di dalam konteks ini pelajar Sabah itu membuat satu video dan menularkannya di YouTube cara beliau uh, menghadapi peperiksaan. So ia menunjukkan kesungguhan dan um, apa dia punya disiplin diri untuk maju tu ada di dalam uh, sifat dia untuk uh, keep on doing whatever she can no matter how hard is for her untuk mendapatkan apa talent internet untuk dia menjawab soalan peperiksaan dia so kalau seorang seorang perempuan yang masih muda dan berasal dari Sabah dan berada di pendalaman mempunyai uh, sikap dan mentaliti begitu Uh, kenapa tidak kepada orang asli di uh, Semenanjung Malaysia. So, ini merupakan salah satu uh, benda yang saya harap setiap pelajar-pelajar orang asli dapat jadikan sebagai itibar, sebagai salah satu inspirasi bahawa mereka bukan keseorangan dalam kesusahan untuk mendapatkan uh, internet ketika melakukan pembelajaran. Tapi ada juga kaum-kaum lain yang ada ada kesusahan tetapi mereka berusaha untuk Um, menangani kesusahan mereka itu. So saya berharap pelajar-pelajar um, orang asli dapat uh, belajar daripada sikap toleransi dan sikap apa uh, betapa Perempuan pelajar persahabah itu uh, sangat berdedikasi untuk maju dalam pendidikannya. So ya yeah, itu saja daripada saya. Ya. Uh, jadi uh, terima kasih untuk perkongsian itu. Jadi uh, hmm. saya dapat uh, faham juga. Uh, dari uh, sejak dia tu lah dia punya uh, video yang belajar ambil exam dekat atas pokok uh, saya lihat ramai dalam artikel dia keluar yang ada yang ya selepas dia tu ada yang pergi belajar yang bawa kelambu pasang dekat hutan ada yang hmm. cikgu uh, sanggup cari lain ya ya guru besar yang macam tu dia guna you know, ah uh, naik atas untuk cari connection jadi macam telah menginspirasikan orang lain lah dari uh, Ya, dia punya. Jadi uh, sekarang um, bagi kita, saya <tuk> tertekan. Sorry, saya nak bagi tahu ya. Seperti yang saya juga, saya tahu rumah saya tak ada WiFi, so saya tak ada uh, data connection internet sangat bagus dalam saya punya mobile data tu. So saya mengambil option untuk tinggal di university. Kebanyakan pelajar balik mereka balik ke kampung halaman masing-masing telah mereka diberikan pulang oleh Majlis Keselamatan Negara ketika itu tapi saya membuat pendirian untuk tinggal di kampus sebab saya tahu bahawa di kampus sahaja saya boleh dapat uh, internet yang bagus which saya tak boleh dapat di rumah saya so itu adalah salah satu benda yang saya cakap tadi cabaran tetapi dengan cabaran yang ada tu saya still uh, bersuha untuk menangani cabaran itu dengan uh, mengambil Uh, dengan berkorban daripada balik ke rumah dan stay dekat kampus uh, untuk mendapatkan uh, internet yang lagi bagus. Yeah. So yeah. Ya yeah, itu juga uh, menarik juga sebab uh, walaupun uh, kita stay dekat bandar tak tak hmm. semua tak semua area yang tak semua dan dia okay sebab macam dekat hmm. area saya pun dia tak okay tinggi dekat yes. atas kadang-kadang tak ada tapi hmm. masa tu uh, uh, cara saya buat uh, kerja tu tugas, tugas saya agak sedikit stres juga tapi nasib baik sebab uh, kami ada satu uh, wifi jadi wifi hmm. lah yang cukup juga kalau Itulah, tu itu sangat berbaloi lah kiranya hmm. okay, jadi uh, terima kasih untuk itu jadi sekarang uh, uh, bagi Ita uh, sebagai seorang guru komuniti ada tak Ita lihat uh, untuk uh, kesungguhan pelajar komuniti orang asli yang ada usaha untuk belajar walaupun tak ada uh, internet dekat hmm. kampung Ya, terima kasih uh, Ros untuk yang soalan tentang memang kalau kita cakap ya uh, dari segi proses pembelajaran tak kira apa anak-anak daripada mana-mana bangsa lah budak kanak-kanak ni dia mengalami proses pembelajaran setiap hari sebab mereka ada sifat ingin tahu mereka selalu belajar berdasarkan apa yang berlaku di sekeliling mereka sama ada pembelajaran secara langsung atau tidak langsung jadi mungkin uh, soalan Ros ini adalah berkaitan dengan pembelajaran secara langsung iaitu fokus kepada pendidikan lah. Jadi kalau rata-rata berdasarkan situasi yang saya dapat uh, dan juga hadapi dan juga feedback daripada orang-orang uh, kampung, cikgu-cikgu community di kampung, ibu bapa Jadi mereka uh, ada pertama masalah internet okay? Kalau mereka kata masalah internet itu memang satu dan kedua sebab mereka tak ada akses kepada internet dan mereka tidak ada homework tapi bukan bermaksud mereka tak belajar. Mereka ikut ke kebun. Itu pun proses pembelajaran secara tak langsung lah. Jadi ada di setengah kampung. Terutama pendalaman yang tiada internet. Dan tiada. Uh, ada juga kanak-kanak yang tidak mendapat homework daripada cikgu. Jadi mereka belajar ikut mak, ikut bapak ke kampung. Okay. So itu satu proses lah. Uh, dan juga ada di setengah tempat. Semasa uh, uh, PKP dilaksanakan. Di mana uh, ada di kalangan mereka cikgu-cikgu. Ini yang saya cakap inisiatif uh, kampung itu sendiri Iaitu uh, di mana cikgu-cikgu sekolah uh, community Iaitu yang ada di kampung itu sendiri Mereka mengadakan kelas uh, di rumah mereka, uh, cikgu itu sendiri Tetapi dalam bila, uh, bilangan atau uh, uh, jumlah pelancar itu yang terhad Sebab keadaan rumah yang kecil okay? Jadi uh, mereka mengadakan kelas uh, secara tidak langsung Tetapi bukan uh, pembelajaran secara internet lah jadi mereka belajar asas supaya kanak-kanak di kampung yang tidak ada homework tidak akan lupa kepada apa yang telah mereka belajar sebelum untuk tunggu tempoh satu masa di mana sekolah boleh dibuka semula kan sebab masa itu kita tak tahu berapa bulan sekolah akan ditutup sebab keadaan situasi dan keadaan semasa jumlah kes ataupun bergantung kepada uh, perintah yang dikeluarkan oleh kerajaan jadi uh, saya juga dapat mendengar uh, di mana kalau saya kata sebab saya sendiri uh, berhubung dengan mereka melalui uh, telefon WhatsApp uh, jadi mana ada yang boleh kita call kita call lah sebab kan kadang, kadang mereka pergi macam satu tempat ada lain mereka akan dapat mesej saya bila mereka uh, dapat mereka akan minta saya reply dan saya akan call mereka lah untuk tanya apa progress apa situasi di kampung bagaimana kelas pembelajaran mereka dan sebagainya jadi ada yang bagi tahu uh, pembelajaran kanak-kanak berjalan seperti biasa tapi uh, mereka tak ada homework untuk buat mereka tak ada akses uh, whatsapp untuk akses Jadi mereka, uh, pembelajaran mereka adalah lebih kepada uh, Satu, di dalam kelas iaitu asas uh, mereka uh, Apa yang cikgu ajarlah lah dan kedua mereka ikut uh, ibu bapa dan cikgu-cikgu uh, Ke hutan, jadi mereka punya pembelajaran macam mengenali uh, uh, Peristaran mereka lah contohnya uh, seperti nama sungai, tangkap ikan bersama-sama Lepas itu pergi ke kebun, buat uh, tanaman bersama keluarga dan juga uh, komuniti. Jadi saya rasa uh, itu apa yang uh, salah satu proses pembelajaran yang dijalankan oleh cikgu-cikgu dan juga kanak-kanak di kampung sepanjang tempoh PKP di mana kawasan yang tiada internet ya. Ini yang tiada internet dan tiada kemudahan seperti Alitech dan lain-lain lah. Tapi ada satu kawasan lagi yang bermaksud pinggir bandar bermaksud mereka ada akses kepada kemudahan seperti lampu, seperti internet pun sebenarnya walaupun mereka boleh WhatsApp Tapi bukan semua boleh siapkan kerja sekolah Tadi salah satu seperti Sharon dan juga uh, Rose mention tentang communication Sebab cikgu bagi uh, homework melalui WhatsApp Tetapi kadang-kadang yang membuat membantu anak-anak untuk uh, buat kerja sekolah Atau mendorong mereka dari ibu bapa Bayangkan uh, ibu bapa mereka ada yang latar belakang mereka Pertama yang tidak boleh belajar uh, Maksud saya yang dia punya latar belakang pendidikan lah yang setakat baca boleh, tapi adakah mereka faham apakah subjek ataupun soalan yang cikgu lontar tu? Itu satu. Bayangkan lagi kedua, telefon bimbit. Satu keluarga ada lima orang anak tapi mereka hanya ada satu telefon. Jadi ini adalah salah satu kekangan yang kita lihat. Walaupun proses pembelajaran berlaksana tapi dia macam ada sekatan tau. Dia itu yang membuatkan uh, bukan saja mereka rasa benda ni macam menyusahkan untuk mereka tapi uh, membawa, membawa ibu. Sebab saya ada seorang ibu yang berkongsi pengalaman dia, perasaan dia dia kata urat kepala dia macam nak terputus <laughs> jadi sebab dia kata dia kena buat, tengok telefon, kena tulis kat kertas lepas tu kena baca tak faham, dia kena rujuk orang lain jadi uh, PKP ni banyak style pembelajaran dia yang lebih baru lah jadi dia kata kadang-kadang dia pening, asal tak pasti dia migrain ke apa dia kata rasa kepala dia nak pecah jadi kesian lah, jadi dari aspek tu saya lihat uh, ada juga kekangan tapi bagus juga sebab sebenarnya ada inisiatif dari bapa nak buat tapi bayangkan kalau ada inisiatif, uh, yang tiada inisiatif daripada bapa walaupun mereka ada whatsapp atau disebabkan kekangan masalah lain sebab during PKP ni kan, kalau kita tengok uh, pembelajaran secara online, mereka perlu top up macam uh, Sharon pun ada beritahu, data semua itu memakan kos jadi panjang tepung tu nak pergi ke kedai top up, itu pun memainkan peranan penting untuk pastikan pembelajaran berterusan kalau kau punya top up RM5 pun boleh kurang kurang lebih tahan kurang daripada satu minggu jadi kalau kau buat whatsapp kau buat video voice ataupun kau download itu pun dia sudah makan data jadi ini benda kalau saya rasa macam persediaan pendidikan ke tahap yang tinggi bandar maksud saya lah bukan yang eh, penggunaan internet ini dia macam mengejut tau dalam community konteks orang asli jadi dia sebab mereka tidak disediakan tiba-tiba diberi macam tu dia nak pastikan benda tu jalan jadi ada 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 benda lah orang kena stop kena stop sebab ada kekangan yang macam saya sebut tadi lah itu salah satu yang uh, yang saya dapat feedback dan juga saya sendiri juga pernah mendengar dan juga uh, dikongsi oleh cikgu-cikgu dan juga ibu bapa lah jadi mereka kanak-kanak memang suka belajar tapi kalau mereka rasa sesuatu tu macam susah mencabar mereka akan tinggal sebab mereka kanak-kanak ni orang punya sifat ingin tahu dan belajar sebab belajar yang paling penting Uh, dipengaruhi oleh faktor persitaran iaitu uh, apa yang mendorong mereka dan juga seperti cikgu, rakan-rakan ataupun ibu bapa Jadi konteks yang during semasa PKP ni yang mendorong mereka saya rasa uh, adalah ibu bapa lah Jadi sebab masa PKP tak ada cikgu yang masuk ke sekolah uh, Maksud saya uh, dari sekolah tak ada cikgu yang masuk ke kampung untuk mengajar secara face to face atau direct lah sebab ada banyak perintah dan juga tertangan yang mereka juga perlu kita ikutlah sebagai seorang rakyat tak kira apa position kita sekalipun kan Itu sajalah Ros saya rasa boleh kongsi dengan kamu tentang uh, persoalan tadi Ya okey terima kasih untuk uh, perkongsian itu uh, uh, Macam mana uh, Apa ni uh, Setelah tahu macam uh, mana Kita kongsikan itu kalau uh, Dek adalah nampak dia punya orang punya usaha untuk uh, belajar jadi kalau macam dekat area komuniti saya lorang uh, yang uh, terutamanya yang nak ambil uh, SPM macam yang yang sekolah menengah lah uh, bila saya tanya uh, orang ada bagaimana ke cara pembelajaran orang dan yang macam saya punya kesan-kesan pun orang cakap uh, taklah orang tak belajar just just apa uh, ni nothing just apa tak tak ulang kaji, so saya pun macam hairan jugaklah. Eh kenapa kenapa lah macam ni uh, Mungkin ada juga cikgu orang ada sediakan uh, Macam soalan-soalan to be atau buat dekat rumah Jadi yeah. apa yang saya faham kadang-kadang Even saya punya uh, Adik saya sendiri yang nak hadapi SPM pun Saya rasa tak mungkin dia rajin nak belajar Ya yeah, <laughs> so, Ros, uh, saya pun nak kongsi dengan kamu lah Sebab saya tahu ada pelajar yang dapat uh, handbook ataupun Handout diorang punya uh, tugasan Lepas tu mereka tak dapat siapkan pertama sebab mereka tak faham mereka tak tahu macam mana nak buat especially macam maths ataupun uh, bahasa Inggeris memang mereka tak akan tak akan buatlah sebab itu memang bukan kita punya keku, uh, subjek kekuatan kita jadi mereka kata cikgu Kai tak boleh buat cikgu saya tak tahu macam mana jadi mereka tinggalkan bayangkanlah kalau satu besar ni dalam punya soalan ataupun uh, latihan yang disediakan oleh cikgu tanpa tanpa guideline ataupun tanpa guidance tu saya tak saya rasa mereka memang tinggalkanlah mereka takkan buat sebab susah satu kita satu kita, kita tak tahu jadi itu itu yang saya cakap sekolah menengah lah yang macam SPM uh, PT3 kan tapi yang dalam konteks sekolah rendah pula saya rasa memang yang itu ketinggalan jauh lah yang mungkin dalam situasi Sharon tu dia sedikit berbeza sebab dia di peringkat uh, IPT atau IPTA atau PTS jadi orang punya mungkin dari segi uh, Inisiatif inisiatif orang tu sedikit berbeza lah jadi kalau kita cerita balik dari yang konteks uh, di kampung ataupun kita memang uh, kalau kita akan nampak benda ni sebagai satu benda yang uh, serius juga lah sebab mereka memang ketinggalan jauh semasa PKP dari aspek pembelajaran inilah. Jadi itu sajalah Ros saya tambah sikit saja tentang homework mereka. Ya yeah, betul juga apa yang Ita cakap tu so, uh, mungkin dia orang mengalami uh, sedikit isu um, uh, yang susah untuk tak ada gajalan yang nak mengajar mereka. Jadi saya saya dapat faham. Tu. Jadi uh, sekarang uh, apakah bagi Ita, apakah persiapan kamu uh, sebagai cikgu Semasa MCO hari itu kepada pelajar-pelajar supaya pembelajaran mereka uh, berjalan dengan lancar uh, Dengan cara fizikal atau atas talian Ya, okay, uh, yeah, semasa kerajaan laksanakan PKP itu bermula saya ingat ini sejarah, uh, tarikh ini akan jadi keramatlah untuk saya sebab saya punya plan Sepanjang tempoh tu kan kita tak dapat buat sebab sudah dilaksanakan PKP jadi sejak Pemula 18 Mac hari itu uh, saya tidak a uh, tidak adakan kelas tetapi uh, sebab saya bekerja dari rumah dan tapi dalam kerja dari rumah saya uh, fokus uh, update fokus pembelajaran fokus tanya pandangan ibu bapa ataupun sokongan cikgu-cikgu komuniti -cikgu kan uh, adalah melalui uh, uh, WhatsApp dan juga phone uh, jadi contoh sebab uh, Ibu bapa saya akan call mereka saya tanya apa situasi mereka sekarang sebab sekolah tak bermula, adakah mereka dapat homework, apa cabaran mereka aa, Mereka akan berkongsi dengan saya dan untuk pembelajaran pula aa, sebab saya lebih menyokong kepada cikgu-cikgu sekolah komuniti Jadi saya tidak ada mengadakan sebarang kelas tapi saya menyokong cikgu-cikgu sekolah komuniti yang mengadakan kelas di kampung mereka sebab cikgu itu mengajar dalam kampung dan cikgu itu orang kampung sendiri juga jadi mereka kata mereka tak adakan kelas di dewan yang sebagaimana sebelum ini mereka inisiatif adakan uh, kelas di rumah mereka masing-masing tapi ada kekangan juga dan sebagainya lah. Jadi sepanjang tempoh PKP pergerakan saya pun terbatas. Saya tidak boleh pergi keluar sebab sedangkan uh, pelaksanaan yang pada peringkat pertama kedua tu dia sedikit ketatkan. Jadi uh, takut juga nanti kaki kena sebat. <laughs> Atau pun kita kena Jadi itulah saja Jadi kita patuhilah Tapi bukan bermaksud kita tak boleh tahu Apa yang sedang berlaku di kampung Ataupun uh, uh, Cikgu-cikgu komite Ataupun di tempat uh, Kampung yang kita bekerja sama lah Jadi ini salah satulah uh, Jadi kerja yang saya buat Semasa PKP Tidak secara lapangan Tetapi lebih kepada talian dan juga uh, phone dan WhatsApp lah itu media yang saya uh, media, uh, platform yang saya guna untuk berhubung dengan mereka. Oh jadi okey jadi bagi kita itu tidak tiada masalah semasa ya proses pembelajaran itu dan sekarang saya ingin ya, bertanya soalan seterusnya apakah halangan lain yang dihadapi oleh komuniti orang asli untuk meneruskan pelajaran mungkin ada isu-isu pengangkutan kos dan lain-lain Ah. mungkin sharing boleh share dulu. Okay, um, bagi saya um, halangan lain yang dihadapi um, -nya kepada pelajar orang aslinya datang daripada keluarga yang besar. Keluarga yang besar dari sini adalah mereka yang mempunyai adik beradik yang ramai. So kadang-kadang dalam satu rumah tu mungkin dia ada tujuh orang adik beradik masih kecil kan ataupun lapan sampai sepuluh orang adik beradik So agak sukar untuk mereka fokus dalam pembelajaran mereka sekiranya ada adik, adik yang masih kecil ni tidak tahu cara untuk memberikan mereka privasi yang mereka perlu. Sebab kadang-kadang bila mereka membuat tugasan ataupun uh, mereka tengah mendengar apa pengosian daripada mereka punya pensyarah, mereka perlukan privasi di mana uh, mereka perlukan suasana yang senyap tanpa Bunyi bising daripada adik-adik yang menangis Adik-adik yang menonton TV dan sebagainya So, uh, itu pun boleh jadi satu halangan Yang menyebabkan salah seorang pelajar Orang asli itu untuk rasa agak suka Untuk fokus dalam um, pelajaran masing-masing Dan keduanya daripada uh, kewangan Kewangan daripada konteks ini adalah uh, Seperti yang kita tahu Untuk pembelajaran dalam internet Kita memerlukan kemudahan internet dan kemudian internet ini sama ada kita Dapati daripada uh, Apa uh, Daripada Internet provider yang besar seperti Telekom atau Unify dan sebagainya ataupun daripada Syarikat-syarikat telco seperti uh, Maxis, Celcom, Digi dan sebagainya Dan um, para pelajar ini harus uh, para pelajar ataupun uh, Ibu bapa mereka harus membeli seperti yang Tadi uh, Cik Ita beritahu kan uh, mereka harus membeli um, Uh, untuk mendapatkan kemudahan ini. Tetapi apa akan berlaku sekiranya pada masa MCO itu juga uh, para ibu bapa kepada pelajar orang asing tersebut tidak dapat keluar untuk bekerja kerana ada perintah uh, berkurung. So mereka tidak dapat melihat diri mereka untuk mendapatkan uh, um, uh, mendapatkan uh, upah atau penggaji daripada uh, daripada bos mereka untuk membayar mereka dan memberikan mereka allowance untuk mereka menjaga keluarga mereka. So agak sukar untuk seseorang pada orang asli itu sekiranya ibu bapa tidak mampu untuk membeli kemudahan tersebut. So ini pun boleh menjadi satu setback yang membuatkan pelajar pada orang asli agak tidak bersemangat. Uh, bukan sahaja in the sense of orang terpaksa bersaing dengan orang lain untuk apa belajar tetapi mereka juga ada Uh, masalah kewangan keluarga ini yang menyebabkan mereka pun merasa sedikit uh, terganggu uh, dan ketiganya um, mungkin daripada um, komuniti orang asli itu sendiri kiranya komuniti kampung-kampung so sekiranya kalau sesebuah kampung kalau mereka ada sifat um, sifat perikatan yang baik mungkin katakan seorang jiran di sebelah ada um ada melanggan internet sepertinya satu uh, internet yang besar seperti Unify maybe dia boleh share dengan jiran-jiran yang tidak ada akses kepada internet ini so sekiranya komuniti tu hanya menjaga diri sendiri macam oh aku ada internet aku aku tak nak share dengan kau internet aku so agak suka untuk membantu komuniti yang tak ada internet untuk belajar so komuniti orang asli harus um, berubah ke arah untuk um, membantu sama sendiri sebab kalau mereka hanya membantu diri sendiri agak sukar untuk uh, komuniti orang asli yang lain uh, katakan jiran atau saudara mara mereka untuk actually maju ke hadapan especially dalam bidang pelajaran. So a uh, at the end komuniti orang asli sendiri harus ada sifat kekitaan yang rapat di mana mereka harus uh, saling bantu-membantu -bantu, uh, dan untuk saling um, apa memberikan apa yang mereka ada untuk membantu keluarga yang lain. Kita okay, itu sahaja daripada saya. Okay. Terima kasih. Ya, jadi terima kasih untuk perkongsian itu. Um, uh, jadi bagaimana pula pendapat Aita? Uh, ya, kalau kita cakap uh, situasi dalam pembelajaran alaf baru ni lah kan uh, platform internet ataupun yang uh, menggunakan seperti webinar dan juga apps-apps yang lain untuk menjalankan kelas tanpa perlu secara kewujudan fizikal Uh, sebenarnya itu adalah sesuatu yang baru dalam konteks uh, uh, orang asli lah kalau kita kata dalam bentuk community dan juga uh, terutamanya bagi ibu bapa uh, dan bagi juga di peringkat uh, community itu sendiri dan juga kanak-kanak lah yang kedua pula adalah kalau saya cakap secara halangan dan juga cabaran ya dalam masalah uh, yang dihadapi oleh komuniti orang asli. Uh, antaranya pun kita, saya ini bukan suatu MCO tetapi sebelum-sebelum ni uh, yeah. salah satu pengangkutan juga menjadi isu. Uh, macam kalau kita lihat di kawasan pendalaman ya banyak kenderaan yang disediakan pengangkutan tender yang diambil oleh uh, oleh uh, menyediakan uh, pengangkutan atau perkhidmatan menghantar anak-anak ke sekolah adalah uh, jakwa selalu ambil tender daripada orang-orang yang membekalkan. Uh, nikmat mereka lah. Jadi dari situ adalah aspek keselamatan lah. Contoh kalau kita tengok di kampung pedalaman dalam keadaan geografi mereka, demografi mereka seperti uh, daripada kampung ke kawasan asrama, mereka kena naik hilang beramai-ramai uh, tetap tanpa uh, orang yang lebih tua berada di belakang. Jadi itu aspek pengangkutan yang memberi Uh, yang tidak menjaminkan keselamatan anak-anak untuk ke sekolah ya sebab anytime mereka boleh terdedah dengan kecelakaan dan juga kejadian yang tidak diingini tetapi sebelum-sebelum ni pernah juga berlaku di mana kalau kita tengok di newspaper dan juga yang sudah uh, dibangkitkan di media sosial di mana satu highlight dengan kanak-kanak yang jatuh ke satu uh, kawasan lah maksudnya dia dalam perjalanan nak pergi ke sekolah kan jadi kenderaan uh, four wheel atau four by uh, four time four tu terbalik jadi itu aspek keselamatan lah yang saya boleh nampak. Bukan kata tak ada tak ada pengangkutan tak boleh pergi sekolah tak. Untuk memastikan anak pergi ke sekolah dalam keadaan selamat, pengangkutan itu memainkan peranan penting. Jadi kalau pergi ke sekolah dan kita kena bahayakan uh, nyawa sendiri itu bukanlah sesuatu yang boleh kita katakan uh, risiko ya. Uh, risiko lah untuk sebab mereka masih kanak-kanak. Dan yang kedua pula banyak juga kes-kes yang macam saya cakap halangan kepada anak-anak untuk mendapat pembelajaran ini adalah dari segi asas pengetahuan mereka. Asas mereka bermaksud dari segi 3M. Membaca, mengira dan menulis. Jangan cakap pasal memahami ya. Sebab mereka nak menguasai yang asas itu pun memberi cabaran sebab pertama mereka punya asas tu lemah bagaimana mereka nak ikut atau cope dengan uh, syllabus curriculum standard di sekolah itu menjadi cabaran sebab macam saya cakap tadi, kanak-kanak ni memang suka belajar Tetapi jika keadaan itu memberi tekanan atau susah untuk mereka Mereka lebih mudah atau cepat give up Jadi sebab itu mereka perlukan guidance Ataupun orang-orang yang seperti cikgu Yang memahami, yang mendorong Ibu bapa, mereka akan cuba Jadi itulah nombor tiga yang saya mentionkan Yang keempat adalah Ini saya cakap secara general ya Bukan MCO punya case MCO tadi memang the form internet lah Yang ketiga pula adalah Kesedaran komuniti uh, ataupun ibu bapa itu sendirilah tentang aspek pendidikan Sebab kita daripada generasi ke generasi nenek moyang kita Kita tidak pernah enter ke universiti Berbanding daripada bangsa-bangsa lain Nenek mereka sudah pernah ada sedia tertinggi Tapi orang asli untuk pendidikan adalah sesuatu yang baru Bukan bermaksud kita sudah alah baru kita tak boleh maju Boleh Tapi dia perlu dorongan, kesedaran dan juga yang berterusan seperti program-program kesedaran -program dan sebagainya lah yang terutamanya di kalangan ibu bapa. Macam saya cakap tadi, pengalaman saya saya ada beberapa contoh dalam keluarga saya sendirilah. Saya sudah saya merupakan generasi yang ketujuh atau ke-8 baru di generasi kami ini baru ada orang habis sampai SPM dan ada yang enter ke universiti. Sebelum-sebelum ni kami tak ada yang masuk ke universiti atau habis sekolah. Jadi untuk uh, putuskan uh, perspektif mereka ataupun mindset tu uh, generasi sekarang harus mengambil uh, Uh, inisiatif untuk berubah dan takkan kita, kita nak teruskan uh, jen, uh, keadaan itu isa, uh, sama jadi macam saya cakap tadi, peristaran memainkan peranan yang penting untuk tengok bahawa pendidikan itu penting Sebab kalau kita pergi ke kampung, tanya orang asli, ibu bapa orang asli penting tak pendidikan, mereka akan bela apa itu pendidikan? kenapa dia penting, kenapa awak tanya saya yang penting saya boleh bagi makan, saya ada kebun saya pastikan anak-anak saya ada di sini itu sudah cukup untuk mereka ya untuk mereka jadi itu mindset mereka dan yang seterusnya saya cakap salah satu budaya uh, saya, kata, saya rasa ini bukan satu budaya tapi ini adalah apa yang berlaku dalam komuniti kita orang asli iaitu perkahwinan awal umur uh, bawah umur iaitu bawah 18 tahun jadi benda itu adalah menjadi satu praktis pada ketika zaman dahulu uh, semasa zaman bapa ibu bapa kita nenek moyang kita tetapi saya rasa keadaan sekarang tidak sesuai bila pengamalan uh, perkahwinan bawah umur sebab bila perkahwinan bawah umur kanak-kanak tidak dapat menikmati proses pembelajaran terutamanya kalau saya cakap dari kanak-kanak wanita lah sebab mereka sudah perlu sediakan diri untuk menjadi seorang ibu dan juga seorang si rumah jadi mereka tidak dapat pergi ke sekolah ataupun bila sudah kahwin mereka malu sebab saya ada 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 remaja yang uh, sudah saya bersama dengan saya dan mereka kata memang nak pergi sekolah mereka akan cuba untuk cegah, maksudnya dalam uh, mengandung atau apa sehingga dia habis SPM Tapi dia rasa, dia rasa malu sebab perspektif rakan-rakan uh, di sekolah, perspektif cikgu-cikgu di sekolah Membuatkan dia rasa tak mampu untuk jejak kaki di sekolah Jadi dia kata lebih baik saya berhenti sebab saya tak nak diajak Sebab bila diajak, semangat dia nak, nak belajar lagi, lagi down Jadi kes-kes macam ni yang saya rasa uh, berlaku dalam komuniti kita juga uh, Walaupun dia dalam bentuk mencegah Dulu lah bila kenapa orang uh, nenek moyang kita dulu kena kahwin awal pertama untuk cegah gejala yang tidak baik lah. Tetapi dalam konteks sekarang perkara begitu bukan mencegah tau dia sebaliknya menghalang hak seorang kanak-kanak untuk mendapat pendidikan pada usia yang sebegitu. Jadi saya rasa itu pun saya saya tak saya, saya tak tahu macam mana sebab ini bukan polisi polisi dari kerajaan. Ini adalah datangnya dari komuniti itu sendiri. Ini datangnya daripada pengamalan itu komuniti itu sendiri. Jadi itu juga salah satu faktor kenapa uh, ramai kanak-kanak orang asli Ketinggalan dalam pelajaran dan keciciran Jadi ramai orang tidak melihat jadi uh, Itu saya rasa sudah bagi 5 poin, poin lah kenapa Apa yang menyekat dan juga menghalang uh, Apa uh, pembelajaran anak-anak OA lah ke sampai alam ini sebab saya kata takkanlah kita OA orang asli tidak boleh uh, Mendapat pendidikan uh, Sekarang ini sebab zaman sekarang adalah zaman pendidikan yang sangat penting Tapi bagaimana kita harus Melihat pendidikan itu penting, itu peranan kita sekarang ini. Mesej yang kita perlu sampai kepada mereka lah. Itu sajalah Ros saya rasa. Ya, okey. Terima kasih untuk itu. Jadi, saya nak tanya untuk Ita mengenai isu yang perkahwinan bawah umur bagi yang yang perempuan. Jadi, adakah ada orang mahu sendiri benda tu ataupun mungkin yang disuruh oleh dari ibu bapa mereka untuk berkahwin di bawah umur. Ya. Yeah. Ya, yeah. satu sebab kalau zaman sekarang ni kita tengok uh, pasangan itu akan maksudnya yang perempuan ni akan berjumpa yang lelaki. Jadi sebab saya, ini saya punya perkongsian ni based uh, daripada pengalaman saya dan juga input yang saya dapatlah ha sebab hari uh, sebab ada satu case di mana uh, perkahwinan ni berlaku pertama mereka tak boleh duduk berdodoan macam saya cakap tadi kenapa mereka mengamalkan perkahwinan bawah umur adalah untuk mencegah mencegah daripada perkara kecuali yang tidak bagus perkara yang tidak baik tapi yang kes mereka seperti tangkap basah bila kes seperti tangkap basah kamu memang tak boleh lari walaupun niat kamu duduk berdodoan dengan dia tetapi bukan tujuan untuk melakukan sesuatu yang jahatlah contoh kan contohnya kalau kita tengok bila ada time-time uh, joget ke ataupun di keadaan gelap jadi uh, yang lelaki dan perempuan duduk berdua tapi bila ditangkap oleh uh, orang yang lebih tua mereka tidak ada pilihan sebab semasa perbicaraan dalam uh, sistem adat itu uh, mereka ada yang terdengar lah saya dengar ya saya rasa saya tak perlu mention mereka kata uh, daripada tu sampai macam ni kahwinkan saja walaupun perempuan uh, wanita ataupun remaja perempuan itu kata saya tak mau kahwin saya hanya sembang dengan dia dia memberi penjelasan tapi Penjelasan dia macam tidak boleh sebab ini adalah sesuatu yang kamu sudah buat dan kamu langgar dan kamu mesti ikut Jadi uh, di situ sistem tradisi itu kadang-kadang ada baik dan ada buruk lah okay? Macam yang pertama ada juga kes yang ketelanjuran di, di bawah umur Jadi itu yang aspek kedua tu pula macam saya cakap satu kes lagi lah uh, Pertama kesedaran mereka sebab macam kita cakap jika mereka sudah terlanjur ataupun Uh, perempuan itu sudah mengandung, tapi dia bawah umur. Risiko-risiko dari segi kesihatan, risiko-risiko uh, uh, terhadap diri seorang remaja perempuan itu sangat tinggi ya. Sebab contoh, kalau dia hamil bawah umur, risiko kematian itu sangat tinggi. Bukan saja dalam kandungan, tapi untuk diri dia sendiri. Sebab badan mereka, maksud saya, dah, ini tak pandai saya nak, lah, tapi <laughs> yang saya tahu, yang saya tahu sistem tubuh badan mereka sedang membesar. Jadi tidak bersedia lagi untuk apa? Uh, untuk pembiakan lah macam, macam tu Produce uh, mereka punya uh, Atau melahirkan anak Jadi itu satu Jadi yang saya cakap tadi Kedua uh, satu aspek dari segi tradisi Yang kedua pula adalah uh, Kesedaran Jadi saya, saya saya pun tertanya Saya sendirilah sebagai community uh, Orang asli Tertanya Masih relevan ke perkahwinan bawah umur ini pada alaf ini? Kalau kamu tanya saya Saya akan memang cakap tidak Sebab macam saya cakap tadi Dia menghalang mengekang hak kanak-kanak Untuk terutamanya di bawah umur lah untuk mendapat uh, pendidikan sebab bila dia sudah kahwin dia tak boleh pergi sekolah dia kena sedia untuk jadi ibu, jadi isteri yang lelaki pula dia belum lagi ada plan untuk kembangkan keluarga tapi dia sudah kena bersedia untuk pikul tanggungjawab tapi rasa-rasa kalau kita tengok dalam konteks uh, perkahwinan bawah umur ini uh, saya lebih melihat fokus kepada wanita kanak-kanak uh, wanita, uh, perempuan lah jadi sebab uh, bagi saya mereka perlu dapatkan pendidikan tak kiralah lelaki perempuan tapi untuk bawah umur mereka perlu dapatkan pendidikan. Okey okay. jadi ya. alas, pendidikan adalah hak semua orang hak kanak-kanak yang kita tak boleh nafikan. Itu sajalah. Okey jadi terima kasih untuk perkongsian itu agak uh, ada sudah banyak dia punya input. Jadi uh, sekarang untuk yang seterusnya uh, apakah perubahan atau bantuan uh, komuniti orang asli orang asli orang asli mahu supaya mereka dapat terus belajar. bagaimana bagi pandangan Sherin, pendapat Sherin? bagi saya untuk perubahan tu sebenarnya perubahan mindset setiap orang asli lah. Sepertinya diulas dengan lebih lebar oleh Cik Ita sebelum ni kan. So sebenarnya benda itu memang berlaku di setiap kampung, di setiap komuniti orang asli di seluruh Semenanjung Malaysia. So saya pun tak tahulah kenapa mungkin dia menjadi satu tradisi ataupun satu custom yang orang asli praktiskan dengan perkahwinan kanak-kanak uh, ni kan. Tapi saya rasa itu adalah satu perubahan yang harus uh, dibuat secara menyeluruh untuk Uh, setiap orang asli lah seperti yang kita tahu mereka ini sebenarnya uh, setiap orang asli mereka cuma perlukan pendedahan pendedahan dari segi aspek uh, apa yang uh, boleh membantu mereka untuk keluar daripada gempong-gempong uh, kemiskinan ialah dengan adanya pendidikan di setiap um, keluarga itu keluarga itu kan. So setiap orang asli uh, mereka harus berubah orang punya pemikiran bahawa perkahwinan awal itu adalah tidak harus dispraktiskan uh, lagi untuk zaman sekarang dan mereka harus fokus untuk menambahkan ilmu mereka sebab bila mereka ada ilmu, bila mereka ada pengetahuan uh, sudah semestinya perkahwinan kanak-kanak ini tidak akan berlaku. So Um, dan bila mereka ada ilmu katakan mereka belajar sampai peringkat universiti so mereka boleh lihat yang di, di dalam hidup ini pelbagai benda yang mereka boleh uh, buat pilihan uh, It's a choice for them to live what kind of choice they want to live mungkin kalau katakan mereka ada ambil jurusan daripada IT mereka boleh lihat diri mereka menjadi pengamal IT dan ada boleh bekerja dekat syarikat IT atau katakan mereka mengambil uh, jurusan sebagai guru so mereka boleh menjadi cikgu untuk mendidik komuniti mereka kembali. So at the end of the day is all about um orang punya mindset and perubahan mindset ini mengambil masa yang lama actually. Dia tak boleh buat dalam satu hari semua orang asli dah berubah tak nak kahwin uh, tak nak bagi budak-budak kahwin awal. So actually it, dia ambil peringkat by peringkat. Dan bagaimana cara untuk kita menyelesaikan isu ini adalah dengan uh, sekiranya ada apa uh, bantuan daripada kerajaan untuk kita mengadakan kempen uh, kempen kesedaran uh, katakan macam this, kata, sekiranya di sebuah kampung itu ada komuniti yang macam kawin sebab mungkin ada apa kelahiran anak lonikahnya banyak kan so kita boleh memberikan mereka um, satu kempen apa uh, sex education cara untuk mencegah kehamilan sebelum mereka berkahwin. Sebab kita tak boleh kontrol remaja sebenarnya. Kita tak boleh kontrol mereka untuk melakukan perkara-perkara yang macam ni. Tapi kita boleh membantu mereka untuk tidak terjebak dalam kehamilan sebelum kahwin. So dengan dengan tiadanya uh, gejala yang uh, tidak bawa orang ini berlaku, ia juga akan dapat mengurangkan uh, uh, apa, mengurangkan kes perkahwinan kanak-kanak sebab bagi saya, saya percaya secara personalnya kenapa perkahwinan kanak-kanak ini berlaku? Mungkin sebab mereka sudah melahirkan uh, anak di luar nikah. So, cara untuk mereka uh, untuk menutup kepada isu luar nikah itu mereka berkahwin supaya anak itu ada ibu dan bapa walaupun ibu dan bapa kepada bayi itu merupakan kanak-kanak sendiri. So, ya. Yeah. And the second thing I rasa uh, bantuan yang perlu untuk orang asli sekarang adalah sebab saya lihat ya, di certain-certain uh, certain kampung yang sudah berubah jadi bandar so ada banyak gejala orang asli yang terlibat dengan kes dada penyalahgunaan dada ataupun menghisap gam. So benda macam ini pun kita perlukan salah satu cara untuk mengatasi sebab kita tak nak kita punya orang apa generasi baru orang asli terlibat dengan benda-benda yang boleh membahayakan kesihatan diri dan juga kebanyakan mereka juga terlibat dengan penyalahgunaan minuman alkohol dengan mabuk di siang hari. So kita juga oleh itu untuk menangani gejala ini kita juga harus membuat kempen juga lah kesedaran katakan kita berkolaborasi dengan agensi dadah kebangsaan untuk datang ke kampung orang asli dan memberikan satu um, pengajaran tentang keburukan uh, sekiranya uh, orang asli itu mengambil dadah pada usia muda sebab seperti kita tahu sekiranya kita bergelumang dengan dadah pada usia muda ia boleh menghancurkan kehidupan orang asli tersebut at the same time ia boleh merosakkan komuniti tersebut sebab daripada satu orang yang ambil dadah dia boleh menarik orang lain untuk ambil dadah kan kita tahu kanak-kanak uh, ini mudah terpengaruh kanak-kanak ini mereka selalunya belajar daripada persekitaran persekitaran mereka. So tidak so tidak mustahil sekiranya uh, abang mereka mengambil dadah, mereka pun akan terjebak mengambil dadah dan benda ini akan berulang uh, sampai ke generasi seterusnya. So untuk kita menghalang uh, uh, gejala ini, untuk kita memendung gejala ini daripada berlaku dengan lebih meluas, kita harus um membuat sesuatu pada peringkat awal which is peringkat sekarang. Uh, so dengan adanya satu pendidikan uh, it can be secara formal atau tidak formal. So dia akan memberikan kesedaran secara menyeluruh kepada komuniti tersebut tentang uh, keburukan dadah. Dan terakhir sekali saya rasa um orang asli kita sebenarnya tidak boleh menidakkan itulah banyak sudah banyak bantuan yang telah diberikan oleh kerajaan walaupun bantuan tersebut uh, ada sesetengahnya boleh di, uh, boleh di apa uh, quite questionable tapi still ada bantuan untuk orang asli especially macam bantuan kesihatan bantuan pendidikan especially macam saya saya belajar dekat uh, IPT saya dapat bantuan beasiswa daripada uh, jabatan hak kemajuan orang asli so dengan bantuan beasiswa tu sebenarnya yang membantu saya untuk Uh, mendapatkan pendidikan di uh, peringkat uh, universiti. So sebenarnya ba uh, ada bantuan yang telah diberikan oleh kerajaan cuma bergantung kepada masyarakat orang asli itu untuk mengambil uh, segala apa yang telah diberikan oleh kerajaan untuk mereka um, apa uh, menggunakannya dengan cara yang baik dan juga meneruskan pengajian mereka. Sebab kalau setiap orang asli memang kita tahu confirm masuk IPT dapat beasiswa kerajaan. So gunakan kesempatan tu, jangan sia-siakan kesempatan tu. Kalau kita lihat kepada kita punya saudara di Sabah Sarawak, tidak ramai daripada mereka dapat bersiswa tau. Setengah saja dapat bersiswa daripada yayasan negeri masing-masing. Setengah lagi mereka harus belajar dengan sendiri. So untuk orang asing sama dengan Malaysia ini, bantuan pendidikan sudah ada. Apa yang kamu perlu buat, just ambil opportunity tu, continue je punya study. Alright? Dan jangan risau bila um pergi ke tempatnya baru juga akan belajar banyak benda dekat universiti dan jangan hanya pergi dekat universiti dengan mentaliti untuk hanya belajar berdasarkan buku di universiti kita boleh buat banyak perkara kita boleh belajar cara untuk kita bersosial dengan orang lain so uh, amatlah amatlah digalakkan untuk setiap pelajar orang asli untuk uh, jangan hanya fokus kepada pembelajaran dalam kelas tetapi juga pembelajaran di luar kelas dengan um, apa melihat diri mereka bergaul dengan orang lain Masuk projek-projek persatuan di college Atau di fakulti dan sebagainya So benda-benda ini akan mengasah kemahiran mereka Dan benda ini akan membantu mereka untuk mendapatkan pekerjaan So itu sahaja daripada saya, terima kasih Ya jadi terima kasih untuk perkongsian itu uh, Sekarang uh, kita akan jawab uh, soalan dari uh, audien So saya nak bertanya kepada ya Cikgu Ita. Cikgu Ita bagaimana kamu Cikgu menangani halangan emosi pelajar yang takut menggunakan medium ICT dalam pembelajaran? Ya, perasaan takut, perasaan malu yang teramat itu memang sinonim lah kalau dikatakan dengan uh, uh, dengan orang asli. Uh, jadi saya tak samakan mereka sebab Sarawaklah. lah. Sebab uh, macam saya sendiri pun, semasa saya mengajar me 3 darjah 4, saya masih ingat nak belajar bahasa Melayu, cikgu guna CD, masukkan dalam PC, saya takut meletup. Jadi saya jadi penonton di belakang. Jadi kawan-kawan saya semua duduk dekat depan sebab mereka tahu macam mana. Sebab macam saya cakap tadi, anak-anak mereka ada perasaan ingin tahu. Sebab perasaan itu memang semula jadi. Okay? Tapi bila sampai sesuatu benda yang baru, kadang-kadang kita tengok dia canggih, kita tak pernah tengok sebelum ni, dia akan jadi satu emosi bercampur tau bercampur dia akan ada kab, dia ada kelang kabut pun ada rasa takut rasa tapi kita still nak mencuba. Jadi bagaimana untuk atasi halangan emosi panjal yang takut semasa menggunakan bidang uh, medium ICTC. Yang pertama kita perlu satu orang macam saya cakap tadi ya. Kalau cikgu yang tak bagi saya tak cuba tenangkan saya. Um, cuba lah Ita cuba kamu boleh sebenarnya tekan begini dia tak ada apa-apa. Jadi kita perlu satu orang untuk mendorong. Jadi pendorong itu boleh jadi a uh, tak boleh jadi kamu, boleh jadi saya, boleh jadi cikgu, boleh jadi ibu bapa. Jadi mereka perlukan pendorong untuk mencuba sesuatu yang baru. Contoh, kalau gejala sosial, siapa pendorong yang paling rapat dengan mereka? Kan, uh, sebaya usia mereka remaja. Contoh, kalau uh, pendorong untuk uh, di rumah, siapa yang selalu menjadi role model adalah ibu bapa. Jadi untuk menghalang, uh, untuk mengenali masalah emosi ini, mereka kebanyakan dipengaruhi oleh persetaraan dan juga oleh orang-orang uh, yang ada di sekitar kita contoh kalau dia mendorong saya ke arah kebaikan maka saya akan menjadi uh, sesuatu yang manfaat kepada diri saya kan. kalau kita berjumpa dengan pendorong yang memberi kita sesuatu yang negatif, kita akan menjadi negatif, jadi sama juga penggunaan medium, ICT, kita perlu satu orang yang lebih yakin dan confident semasa dia mengajar, uh, uh, semasa dia menggunakan ICT, supaya kanak yang mencuba itu, dia tidak rasa takut benda itu akan meletup, takut benda itu akan uh, sort, uh, macam itulah jadi kita perlu pendorong ataupun guidance lah. Uh, jadi itu saya punya jawapan kepada persoalan itulah. Ya okey terima kasih. Jadi uh, kita jawab satu lagi uh, soalan dari audience. Uh, bagi Sherin, adakah kaum orang asli terdedah dengan digital literasi untuk membantu mereka supaya selaras dengan pembangunan negara? Jika tidak nyatakan kenapa. Sherin Boleh, boleh. Am um, bagi pandangan saya lah eh, untuk soalan ni agak adalah agak mustahil kalau cakap kaum orang asli tidak terdedah dengan digital literacy sebab seperti kita tahu di zaman sekarang ini semua orang ada smartphone even kalau you kerja construction pun you boleh nampak orang yang kerja construction tu akan pegang smartphone okay smartphone ni merupakan satu um, satu gadget di mana handphone itu boleh connect kepada internet dan um, saya rasa untuk um, majoriti komuniti orang asli, mereka ada pengetahuan terhadap digital literacy tetapi masalahnya mereka cuma tak ada akses yang besar untuk menggunakan digital ini. So ini tidak masuk mereka tidak illiterate dengan digital, ini cuma bermaksud mereka tahu. Cuma mereka tak dapat tahu secara keseluruhan kerana mereka tidak dapat akses everyday access seperti mana orang bandar lain yang dapat akses terhadap internet tanpa mengalami kesukaran. So untuk membantu uh, setiap uh, orang asli uh, untuk menaikkan taraf digital literacy mereka, so bagi saya um, orang yang paling perlu memiliki peranan adalah kerajaan di mana kerajaan uh, bolehlah bekerjasama dengan pihak telco Uh, katakan dengan tel telekom untuk actually membina pencawang di setiap apa kampung-kampung uh, orang asli di mana uh, in, diberikan kampung-kampung ini diberikan kemudahan kepada internet. So bila ada kemudahan internet dan setiap family orang asli setiap keluarga orang asli juga haruslah diberikan at least satu keluarga satu laptop. So dengan ada kemudahan uh, laptop atau komputer di setiap keluarga uh, dan kanak-kanak orang asli yang harus pergi belajar secara online. Tidak perlu lagi um, berjalan jauh untuk pergi ke cyber cafe semata-mata untuk membuat mereka uh, uh, punya tugasan ataupun untuk menghadiri kelas uh, online mereka. So sekiranya ada bantuan daripada segi ini, dia boleh membantu menaikkan lagi taraf uh, digital literacy untuk setiap uh, keluarga orang asli di setiap kampung di seluruh Malaysia. So um, seterusnya uh, bagi saya uh, untuk yang betul-betul di pendalaman ya katakan dekat kampung di Kelantan um, di apa kampung yang, di, yang ada komuniti orang asli batik tu kan so mungkin at least kalau betul-betul suka untuk pendalaman tu mungkin ada satu um, satu apa gadget Uh, saya rasa sekali lagi ni bergantung kepada kerajaan lah juga untuk membantu memberikan akses untuk membina uh, kemudahan tele telekomunikasi di kampung tersebut lah. So at the end secara konklusinya tak ke semua orang asli dorang ada digital literacy tetapi cuma akses itu saja yang mereka agak suka. So um, mereka memerlukan akses yang lagi besar lah untuk mereka menambahkan lagi dorang punya digital literacy mereka. Okay, itu saja daripada saya. Ya jadi ya terima kasih banyak-banyak sebab so, sudah banyak input yang kamu berdua uh, kongsikan. Sekarang pun uh, jam sudah ya satu jam sudah lebih. Jadi sekarang uh, tindakan selanjutnya uh, bolehkah kamu berdua kongsikan harapan atau mesej kamu mengenai uh, untuk komuniti kita orang asli ini. Jadi boleh saya dari Ita dulu. okay thank you ros uh, jadi uh, macam kalau kamu tanya saya apa harapan mesej yang saya nak untuk melihat uh, pendidikan uh, orang asli uh, terutamanya di kalangan masyarakat orang asli sudah pasti kalau boleh ikut selaras seperti yang falsafah pendidikan negara lah kita boleh kita akan ada uh, ahli uh, uh, individu ataupun komuniti uh, orang asli yang mempunyai ilmu pengetahuan, berkeskimpilan, beradab mulia, bertanggungjawab, berkeupayaan, mencapai kecemerlangan diri, memberi sumbangan bukan saja dalam negara tetapi dalam komuniti itu sendiri. Jadi uh, untuk uh, mesej saya kepada komuniti uh, orang asli sendiri ataupun uh, saudara mara yang ada di kampung uh, tak kisahlah di mana-mana, tak kira apa suku kaum pun kita uh, kita jangan lihat diri kita uh, orang yang paling kecil, orang yang tidak tahu apa-apa. Jadi Uh, sebenarnya kita ada banyak uh, benda yang uh, boleh kita pelajari di masa hadapan Jadi pendidikan adalah salah satu platform yang mem boleh membawa Dan kita mesti jernih ataupun kita mempunyai perjalanan yang baik dalam pendidikan lah. Bermaksud saya, kalau kita tak tak pas sekalipun dalam apa bentuk exam Bukan bermaksud kita bukan orang yang tidak berjaya Kita boleh uh, berbakti balik kepada komuniti kita Bukan sahaja uh, dalam bidang-bidang yang kita cuburi Seperti mana uh, semua orang yang... Uh, dan juga kita juga boleh uh, bersama uh, memberi sumbangan uh, dalam aspek pembangunan negara uh, dalam apa bentuk juga. Walaupun kita kat kampung jangan kata kita orang terpinggir tapi kita adalah uh, semua sama. Cuma kita cuma berbeza di tempat dan juga uh, perjalanan kita sajalah. Tapi uh, pendidikan itu adalah sangat penting lah. Itu jadi yang saya ingin kongsi dan sampaikan mesej saya lah kepada uh, saudara di luar sana semua. Okey, jadi bagaimana pula dengan uh, Sherin? Um, bagi saya, um, pertama kali saya ingin mengucapkan terima kasih lah kepada um, MCCHR kerana memberikan kita peluang untuk kita berkongsi secara lebih mendalam tentang topik kita iaitu Forum Pendidikan Orang Asli dan juga kepada Cik Rosdila sebab menjemput saya sebagai salah seorang panel untuk berkongsi dengan Cik Ita So saya ingin mengakhiri saya punya uh, perbincangan pada hari ini dengan menjawab soalan daripada Sheikh Shah. Di sini beliau ada mem uh, men mempersoalkan um, ada sesetengah orang asli kadang-kadang berasa takut kerana pendidikan moden, ada sesetengah budaya orang asli akan semakin dilupakan. How to ensure they don't feel that way so that they can move forward. Uh, bagi saya sebenarnya kita kena buang pemikiran takut tu sebab um, uh, uh, takut okey memang menjadi normal untuk setiap manusia untuk berasa takut tentang perkara yang mereka tak pernah buat sebelum ni tetapi untuk takut dengan pendidikan moden itu adalah agak sukar sama sekali sebab sebenarnya mereka pendidikan tu tidak menakutkan tetapi environment untuk mendapatkan pendidikan itu mungkin menakutkan Sebagai contoh, ketika saya membesar, saya pergi belajar di sekolah yang di mana sekolah saya merupakan um, sekolah bandar dan kebanyakan dan orang asli cuma ada lebih kurang lima orang ataupun kurang daripada sepuluh orang dalam kelas itu. So bagi saya takut tu bukan terhadap pendidikan tapi takut untuk bergaul dengan komuniti lain. Dengan kaum lain, kaum India, kaum Melayu, kaum Cina, kaum Sabah Sarawak, So actually perasaan takut ni patutnya uh, memang memang ada tetapi ia tidak menjadi satu halangan untuk seseorang orang asli tu untuk mendapatkan pendidikan. Okey, uh, berkenaan dengan budaya tu sebenarnya ia bergantung kepada individu ataupun bergantung kepada sesuatu satu keluarga ataupun komuniti sama uh, cara untuk mereka mengamalkan budaya tersebut. Tak semestinya mereka sudah maju ke hadapan mereka sudah moden mereka tidak mengamalkan budaya setengah budaya orang asli. Sebagai contoh, uh, di kampung saya, kampung saya merupakan kampung orang asli pertama yang di apa uh, dimodenkan iaitu kampung orang asli Bukit Lanjan di Damansara Perdana, Petaling Jaya. So memang kampung itu moden tetapi ada setengah budaya yang masih kita praktiskan seperti budaya kita apa air gaya moyang, budaya untuk kita menyembah kita punya moyang-moyang uh, kita dengan membersihkan kubur-kubur uh, yang lama. So budaya apa ada adat seperti cara kita makan, cara kita um, menghormati kita punya orang tua. So ada ritual-ritual yang masih kita praktiskan walaupun kita sudah moden dan sudah ada pendidikan moden. So untuk itu, um, untuk menjawab uh, isu ini sebenarnya apa yang setiap orang asli perlu buat adalah untuk membuang mindset takut sebab kadang-kadang takut tu tentang perkara yang baru akan menyebabkan mereka terhalang untuk mendapatkan ilmu baru. Alright? So um and at the same time untuk mereka mengekalkan identiti it's not hard sebab tak di dalam uh, kita punya apa pelambangan Malaysia kita ada dekat artikel uh, 10 freedom of uh, freedom of religion kita tak dipaksa untuk mem, mem, apa mem, memeluk agama lain kita tak dipaksa so semua orang ada hak untuk beragama dan mungkin bagi orang asli, agama mereka tidak diiktirafkan tetapi mereka tidak dipaksa untuk uh, memasuki agama lain-lain alright so mereka still boleh hidup uh, dengan agamanya mereka anuti selama um, berkurung lamanya dan uh, benda tu takkan tergugat selagi adanya Pelamagaan Malaysia Um, so dengan itu um, setiap orang asli uh, saya nasihatkan kalau boleh jangan fikir banyaklah. So semua orang uh, just terutamanya yang sudah ber yang sudah berkeluarga untuk uh, meletakkan pendidikan sebagai salah satu um, keutamaan di dalam keluarga masing-masing. Sebab dengan ada pendidikan taraf um taraf kemiskinan ataupun kewangan orang asli boleh diperbarui. Tidak ada lagi orang asli yang hanya kerja memungut hasil hutan, tidak ada, tidak ada lagi orang asli yang hanya bekerja sebagai cleaner. Saya mahu lihat um orang asli kita memegang jawatan-jawatan mungkin di apa di swasta ataupun di kerajaan Yeah. So dengan dengan adanya generasi baru yang boleh bekerja Uh, dengan apa taraf kerja yang lagi baik dia akan memberikan inspirasi kepada generasi lagi baru untuk berusaha lagi baik dan mendapatkan taraf uh, kehidupan yang lagi, lagi baik. Okay, so itu sajalah daripada saya. Terima ya, kasih. Ya, terus mungkin saya boleh tambah sikitlah a uh, poin daripada soalan uh, uh, apa yang dijawab oleh Sharon tadi kan. Hmm. Mungkin uh, mungkin perspektif apa yang dikatakan takut itu sebab uh, pertama Uh, sendiri ya kita cakap dalam pendidikan moden tu kalau kita lihat bagaimana uh, pendidikan dari segi curriculum, uh, silibus ar arus perdana uh, mungkin dari segi contoh budaya atau sejarah orang asli jadi tidak ada dimasukkan jadi kita mungkin uh, ini ini pandangan saya ya dan juga beberapa input yang lain saya dapat uh, mereka berkongsi tentang jati diri sebab kita hanya ditaja untuk mempelajari nilai-nilai murni adalah berdasarkan ajaran pendidikan moral Okay, dan tetapi dari segi sejarah kewujudan orang asli, sejarah kebudayaan orang asli kita tidak nampak lagi lah dari aspek curriculum uh, uh, pendidikan arus perdana. Jadi mungkin itu juga satu persoalan yang boleh kita melihat kepada kerajaan juga bagaimana dia boleh membantu uh, memberi satu platform kepada uh, mem mem membantu juga orang asli untuk mengekalkan jati diri bukan saja dalam praktis budaya kita tetapi dalam bentuk pembelajaran supaya bangsa lain pun boleh tahu siapa itu orang asli. Mereka di sekolah ini ada ke orang asli? Apa bezanya? Siapa si orang asli? Berapa orang suku di Malaysia? Jadi sebab kalau kamu tengok di di social media banyak berlaku penginaan terhadap orang asli sebab mereka kata mereka tidak tahu siapa orang asli. Seperti Jakun, Jakun adalah suku kaum salah satu orang asli. Mereka bukan orang yang Batak yang tidak tahu apa-apa. Itu itu yang saya ambil contohlah. Yang kedua, dari segi pengamalan macam saya pun setuju seperti yang kamu sebut salah satu perlembagaan Tetapi dari segi realitinya, pelaksanaan di peringkat akar umbi, ramai sekolah-sekolah yang tiada pemantauan melakukan ajaran seperti mengislamkan. Contohnya seperti itu. Jadi saya dapat ini dari satu di kampung kawasan ah lah Di mana kenapa ibu bapa tidak menghantar anak-anak mereka ke sekolah tadika sebab mereka kata cikgu memfokuskan 80% adalah ajaran Islam berbanding pembelajaran yang sepatutnya mereka luangkan. Jadi ini pun salah satu uh, mungkin semua cantik di dalam kertas tetapi dari segi pemantauan itu seharusnya harus diperkasakan dan diperkukuhkanlah. Jadi supaya orang asli bila pergi ke sekolah mereka perlu ada keyakinan. Sebab kita, kita kita tidak boleh jadi orang lain. Kita perlu jadi diri kita sendiri. Kita orang lain juga perlu menerima kita, siapa kita. Jadi itu itu yang saya tambah sikitlah dari Puan Sharon tadi. Terima kasih ya Ros. Ya. Okey, terima kasih untuk perkongsian. Uh, sudah banyak sangat. Jadi saya pun uh, dapat belajar uh, juga dari uh, kamu punya uh, perkongsian. Jadi untuk kesimpulan uh, kesemuanya perbincangan ini, uh, semoga dapat uh, memberi segala input yang dikongsi oleh penulis kita, kita dan Asherim. Uh, um, semoga isu ini ada jalan penyelesaian yang boleh diambil mana-mana pihak yang berkenaan. Jika isu ini berlaku uh, lagi, jadi senang untuk masa akan datang. Uh, kita boleh uh, membuat uh, perancangan awal. Ya. Harap Jadi, jangan ada isu lagi lah. <laughs> oh. Isu ini dapat diselesaikan. Okay. Uh, saya nak bapa betul-betul tadi tu adalah artikel 11, ya untuk freedom to religion. Uh. Okey, okay. Okay. sorry. Jadi uh, terima kasih sekali lagi dengan panelis kita dan Pak uh, Itah dan Serin pengkongsian isu ini dan tak lupa juga kepada semua audien kita yang sudi menyertai uh, program ini. Saya rasa itu saja. Terima kasih perjalanan. Rose. Terima kasih MCCHR. Hmm. Sekian terima kasih. Thank you everybody. Sharon. Thank you. Terima kasih. Thank you Cik Ta. Thank you.